Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berangkat tiba di Kota Suci Madinah Arab Saudi semalam. Menerusi perkongsian dalam Facebook Istana Negara, pesawat khas yang membawa Sri Paduka berdua dan delegasi selamat mendarat di lapangan terbang antarabangsa Putra Muhammad Abdul Aziz jam 4 petang waktu tempatan atau 9 malam waktu Malaysia. Keberangkatan tiba Sri Paduka berdua yang diiringi pemangku Raja Pahang, Tengku Hassan Al-Ibrahim Alam Shah dan Paduka-Paduka Ananda disambut Gubernur Madinah Putra Faisal bin Salman Al Saud. Al-Sultan Abdullah dan Tunku Azizah dijadual berada di Madinah dan Mekah hingga 1 Julai untuk menunaikan ibadah haji. Kerajaan Arab Saudi mengumumkan hari wukuf yang juga kemuncak haji pada Selasa 27 Jun, manakala Hari Raya Aidiladha disambut pada Rabu 28 Jun. Umat Islam di Malaysia pula akan menyambut Aidiladha pada 29 Jun.